Baby kat mana? Baby comel ayah ni. Ha? Okey, kita bertemu lagi dalam channel YouTube RC Review daripada Black. Okey, sekarang kita santai-santai tengah hari dekat Padang Palawan, dekat Batu 10 Kebun Baru. Okey. Hari ni kita nak review baby ni lah. Boleh? Nak review baby ni macam mana? Okay, baby ni macam mana ni? Okay, okay, tak. Hari ni kita nak review pasal RC Traxxas Slash. Okay, mari kita pergi sana. Kita tengok. Kita jumpa dengan owner dia. Owner dia namanya Azrai. Orang panggil Rai. Rai ke Rik? Rai. Okay, Rai. Ya. Okay, Rai. Nak kita sekarang ni santai-santai tengah hari ya. Betul. Pukul 12 kan? 12. Okay, kita nak cerita sikit Rai punya RC. Okay, Rai ada model apa RC? RC, saya ada satu je. Traxxas. Traxxas? Slash. Slash, okay. Itu dia. Traxxas Slash. Mantap, memang baju. Okay, beli review kasih renjang. Okay, Rai, boleh cerita sikit tak pasal Slash ni? Apa kelebihan, apa kelemahan? So far, so good. Okay lah, pakai kan. Okay. Laju. Laju eh? Laju tu macam mana laju? Dia laju lah. Laju desuk, eh? Desuk gitu lah. Okay, Rai, dah berapa lama dah beli Traxxas ni? Dah nak sebulan kot rasanya. Nak dekat sebulan ya? So far, sekarang ada apa-apa masalah tak? Kalau Traxxas Slash ni, kalau kita main bash, lompat-lompat, dia punya S-over ni, dia boleh pop tau. Keluar. Dia boleh pop eh? Dia base ni lah, recap dia ni kan. Kita keluar. Oh, okay. Dia problem kat situ lah. Mana-mana semua akan terjadi. Okay. So, lain masalah? Lain semua okay. Lain semua okay ya? Lain semua okay. Okay. Lagi apa, ada apa-apa lagi nak cerita pasal kelebihannya? Sebelum kita buat review speed dia, tengok macam mana speed dia. Sebenarnya lebih tu tak lebih sangat lah, tapi kurang tu banyak. Sebab kalau harga-harga macam ni kan, kalau bandingkan dengan Arma, DPJS ni dia dah bagi kipas. Kalau Traxxas dia tak bagi. Oh, kat situ ya. Situ je lah. So kena itu kena pasang sendirilah ya. Kena upgrade sendiri. Kena tambah sendiri lah kat sini. Okay. Rai, lagi apa dah ada apa-apa update upgrade ke kereta ni? Bawa Mercedes standard eh. Ini standard thing kedai ni. Tapi pun dah puas lah, standard pun dah laju kan. Oh, okay, standard pun dah laju, dengar tu ya. Standard pun dah laju. Nama pun Slash ya. Nama pun Traxxas Slash. Okay Rai. So kita tengok lah performance dia macam mana. Boleh try. Bateri ada isi lah tu? Ada. Pakai bateri apa ni? Bateri pakai 3S. 4,000 mAh ya? 4,000. Yeah. Oh, ok, 4,000 mAh. Boleh main lama jugalah ya? Boleh lah. Boleh tahan berapa lama ni 4,000 mAh tu? Lebih kurang 20 minit, 30 minit lah kalau main direct. 20 minit. Ok, ngam. Ok, Rai. Terima kasih. Belanja. Kasih payung. Hujan lah. Hujan lah hari ni. Cuaca hujan hari ni tak berapa bagus. Tapi RC tetap RC. RC tetap RC. Jiwa RC memang RC terus. Kontrol pun. Ni berada RC RC. Okay. Mukanya. SOP jaga. SOP. SOP jaga ya. Bagus. Alright, itu dia. Warna ni kalau berbatu-batu ni nampak lah. Memang meriah kalanya. Tapi warna dia dah season sikit kan. Laju. Itu biasa. Kalau tak nak calar, jangan main. Simpan kat rumah. Okey, itu dia. Mari kita tengok. Dia punya pergi dia.
Rai, Rai, Rai nak cerita sikit. Rai ni memang suka RC yang berkelajuan tinggi ke apa? Macam mana? Boleh lah, suka juga lah. Tapi kalau laju sangat pun dia susah juga nak kawal kan. So yang ni okey lah ya. Ni tak berapa laju sangat, ada lagi laju kan? Ada lagi laju. Ada lagi laju ya. Okey. Ada lagi laju. Ini sesuai tak untuk orang beginner main? Saya rasa ya betul. Boleh lah. Sebab senang nak kawal lah. Lagipun dia ada TSM kan. So bila dia dah laju tu dia tegak. Okay, boleh explain pasal apa tadi? TSM. TSM. Boleh explain. So, maknanya Texas apa? Alamak, aku lupa apa. Okay lah, kau Texas Stability apa? Stability Management tak silap. Okay. So kiranya dia macam gyro juga ah. Macam gyro lah. Kalau belakang tayar belakang tu dia belok, dia ikut belok tu. Okay, faham. That's why kalau dia bawa laju, dia stable. Dia stable lah, dia straight je lah kan. Dia boleh masukkan begitu. Alright, mantap. Dia belajar donut lagi. Padang basah eh, padang basah. So dia tak berapa nak grip tayar dia. Okay, sekarang ni kita nak try speed dia. Okay, ini agak seronok sikit ya. Kita nak try speed slash dengan speed Creton, Arma Creton yang 6S punya. Kita try ya, kita try tengok mana yang lagi laju, mana yang lagi best. Okay, kita try hari ni. Alright, kita stop dulu. Nampak kelebihan dia masing-masing. Ini memanglah tak mampu sebab ini pakai dua bateri kan. 6S ini pakai 3S dia single. So tak boleh nak ni lah. Tak boleh nak IGU lah benda-benda. So itulah dia slash punya review hari ni. So semoga kita berjumpa lagi di lain channel. Okay, jangan lupa sebelum tu subscribe, like and share. Alright, beli review and kasih lenjang. Bukannya ada kontol boleh ikut guys. Ada kontol guys.